Hi, I'm Aiman and this is Uncle An. Kami akan pergi ke masjid untuk solat Jumaat bersama kanak-kanak and kami tengah tunggu budak siap sedia untuk pergi ke masjid. Kami akan solat Jumaat di Masjid West Haven, Connecticut. Kat sini kami orang pergi semayang Jumaat just simple je, wearing as it is. And then now it's winter time, we wearing coat with jeans, heavy coat. Tak perlu pakai kain play card semua, sebab kalau pakai kain play card sejuk, nanti semua orang pandang je. Jadi kami orang pakai as it is. Ada yang tengah pakai uniform kerja. And then most of us is Chinese, including Middle Eastern, even Black American or Americans, Muslim over here. Memang pakai as it is, pakai biasa. Not like in Malaysia, have to dress up, pakai black card. Kat sini very simple. And then that's how kami orang semayang kat sini, very simple. لا يفعله إلا أهل الإيمان. لذلك سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: من أصلح سراجا في المسجد، من أصلح سراجا في المسجد. Kami baru habis solat Jumaat and then Tok Syekh bagi khutbah pasal kepentingan datang masjid. No matter jauh mana dudukkan masjid, tapi try our best untuk datang ke masjid, bawa budak-budak penuhkan masjid. And then another thing, bagi donation, banyak-banyakkan bagi sedekah. So kami orang dah habis semayang dengan budak-budak semua, lepas ni balik lah. Our Sheikh name is Muhammad Abdul Ati. Dia datang daripada Mesir, and then dia dah jadi imam kat sini dah lama, dalam 4-5 years now. InsyaAllah so nanti dia pun akan pindah lah, pindah balik ke Mesir. Tak tahu siapa nak datang. So far alhamdulillah dia very good Sheikh. He concerned about the community and then get very good support from community. Cuma community Melayu ni kita tak berapa ramai, jadi dia almost kenal lah most of the community Melayu kat sini. Terima kasih ucapkan kalau tengok video. Saya Roslan, jumpa lagi insyaAllah next time.